Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Tiga jawatan kuasa kabinet transformasi merangkumi sosioekonomi luar bandar dan projek penyampaian perkhidmatan telah ditubuhkan ke arah memperkukuh mekanisme program transformasi sosioekonomi 15 tahun Sarawak bagi mempercepat pertumbuhan ekonomi dan mengurangkan jurang pendapatan di negeri ini ketiga-tiga jawatan kuasa kabinet transformasi itu masing-masingnya dipengerusikan oleh ketiga-tiga timbalan ketua menteri Sarawak. Pengerusi jawatan kuasa kabinet transformasi luar bandar Tan Sri Dato Amar Dr James Jemuk Masin masing berkata pihaknya akan memfokus kepada pembangunan serta kemudahan awam yang lebih tertumpu ke kawasan luar bandar. My duty includes infrastructure, roads and bridges, electricity, water telecommunication rural transformation program rtps transportation safety flood mitigation environment effective enforcement resettlement due to mega projects penan affairs school physical development hospital clinic hospital and clinic physical development and other rural infrastructure under federal agency. Bercakap pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat pertama jawatan kuasa Kabinet Transformasi Luar Bandar di Kuching, beliau menambah mesyuarat pada peringkat komuniti akan diadakan sekali dalam sebulan. Ia bagi membincangkan permasalahan dan cadangan penambahbaikan, penyelesaian dan intervensi segera jangka pendek dan jangka panjang demi pembangunan dan keharmonian negeri ini. Usaha menaik taraf jalan di kawasan luar bandar di bawah program strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS akan merancakkan serta mempercepat lagi proses pembangunan kawasan setempat sekaligus memberi keselesaan kepada rakyat. Menteri Muda Solidariti Rozi Yunus yang ditemui RTM selepas mengadakan lawatan meninjau projek jalan yang dilaksanakan di Kampung Jenggalas Bekenu berkata pembinaan jalan oleh Angkatan Tentera Malaysia ATM dengan kerjasama unit pemantauan pelaksanaan negeri SIMU membolehkan penduduk setempat bersama menikmati kemudahan akses jalan raya. Beliau yang juga adun berkenu menambah pelaksanaannya juga lebih cepat kerana melibatkan beberapa agensi. Projek yang menelan kos melebihi rm ringgit itu adalah untuk memberi kemudahan kepada kawasan di kampung berkenaan berulang alik ke pekan berdekatan. Projek serupa akan dilaksanakan di Kampung Kuala Sibuti bermula pada akhir Ogos ini dan dijangka siap dalam tempoh dua bulan dengan kos berjumlah sekitar 3 juta ringgit. Ini merupakan dua daripada lapan projek jalan untuk seluruh negeri Sarawak di bawah EMBOS bersama ATM dan SIMU sebagai agensi penyelaras projek EMBOS tersebut. Sarawak amat menggalakkan jaringan kerjasama antara institusi pendidikan tinggi tempatan dengan institusi penyelidikan antarabangsa untuk menjalankan penyelidikan dalam pelbagai bidang. Menteri Muda Alam Sekitar Datuk Len Talif Saleh berkata, pihak universiti tempatan akan sedaya upaya menyediakan persekitaran penyelidikan yang terbaik bagi menggalakkan jaringan kerjasama tersebut. Jelas Datuk Len dengan adanya penyelidik infrastruktur yang baik, persekitaran yang kondusif serta pihak yang komited, institusi pendidikan tinggi akan mempunyai peluang menyumbang secara signifikan bukan sahaja terhadap pembangunan industri basaskan kimia, malah penjanaan pengetahuan saintifik baru. Tambahnya, jaringan kerjasama penyelidikan ini penting untuk menghasilkan produk yang dapat memudahkan kehidupan di samping mesra alam sekitar berucap merasmikan persidangan antarabangsa sintesis organik ICOS 2016 di Kuching, katanya Sarawak juga mengalu-alukan kerjasama penyelidikan alam sekitar khususnya di kawasan terlindung sepenuhnya Sintuari Hidupan Lia dan Taman Negara Negeri ini. Katanya pihak yang berminat boleh menghubungi organisasi seperti Sarawak Forestry Corporation dan Pusat Kepelbagaian Bio Sarawak untuk tujuan penyelidikan tersebut. ICOS yang pertama kali diadakan di Sarawak merupakan persidangan anjuran bersama Universiti Teknologi Mara dan Universiti Malaysia Sarawak bermula satu lepas dan akan berakhir esok. Lebih 100 orang ahli akademik, penyelidik dan pelajar dari dalam negara Jepun, Taiwan, China, Thailand dan India menyertai persidangan tersebut. Telekom Malaysia TM melalui tanggungjawab sosial korporatnya telah melancarkan program sekolah angkat TM di SMK Medamit Limbang bagi tempoh 2016 hingga 2018. Pengurus TM Sarawak Sarbini Hamdan semasa pelancaran program itu memberitahu program merangkumi tiga tunggak utama iaitu ekonomi, alam sekitar dan sosial. Jelas Sarbini, sejumlah lebih 2.4 juta ringgit telah diagih bagi program tersebut yang telah memberi manfaat kepada lebih 20,000 orang pelajar luar bandar. Sebagai permulaan, TM telah mempertingkat kualiti sambungan internet di kawasan sekolah dengan menggunakan teknologi VSAT selain memperkasa tahap kesedaran tentang kepentingan teknologi maklumat dan multimedia. Pihaknya bersama dengan Pintar Foundation turut mengambil kira faktor kemenjadian pelajar melalui pendekatan menyeluruh model-model teras yang meliputi kepimpinan, sokongan pendidikan, keupayaan dan pembinaan kapasiti serta masalah sosial. Bagi pegawai pendidikan daerah PPD Limbang, Muhammad Tangah, pemilihan SMK Mendamit diharap dapat melahirkan pelajar berkemahiran berfikir aras tinggi yang bersedia untuk menghadapi cabaran abad ke-21 membangun kan bukan saja dari sudut kurikulum tetapi juga kurikulum kan bahawa dalam bidang aa, akademik mereka telah pun menampakkan satu peningkatan yang sangat ketara dan aa, begitu juga dengan pencapaian kurikulum yang menjadi kriteria asas kepada pemilihan SPM dan ini di mana telah disebutkan bukan saja di peringkat daerah peringkat negeri malah mencicak sehingga peringkat terbaik Sementara itu, para pelajar yang ditemui melahirkan rasa teruja kerana sekolah mereka terpilih bagi program itu. Perasaan saya sangat berjuang dan saya rasa bangga sebab mereka ratus sekolah di Malaysia, sekolah kami yang terpilih menjadi sekolah yang KPM. Saya mewakili seluruh keluarga SMK Mali yang mengucapkan ribuan terima kasih kepada KPM yang memberi sumbangan, sokongan kepada kami setakat ini, TM mempunyai 14 buah sekolah angkat termasuklah sekolah alumni dan 3 buah sekolah yang masih aktif iaitu Sekolah Pendidikan Khas Pekantuaran Sabah, SMK Arau Perlis dan SMK Medamit Limbang. Seramai 226 orang pengguna dari negeri ini telah memenangi peraduan Jom Minta Resit GST Siri Kedua yang berlangsung dari Jun hingga Julai 2016. Pengarah Kastam Negeri Sarawak Ahmad Ji memberitahu Sarawak menyaksikan peningkatan 10,051 pada siri 1 kepada 11,782 penyertaan pada siri kedua ini. Ia sekaligus menjadikan Sarawak mencatat penyertaan ketiga tertinggi selepas Selangor dan Kuala Lumpur. Beliau berharap penyertaan dari negeri ini bagi siri ketiga yang telah pun bermula Ogos ini sehingga September nanti akan terus menyaksikan peningkatan. Beliau memberitahu demikian pada majlis penyampaian hadiah Jom Minta Resit GST di Wisma Kastam Petra Jaya Kuching. Seramai 14 orang pemenang dari bahagian Kuching menerima hadiah masing-masing pada majlis tersebut. Peraduan anjuran Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM ini antara lain sebagai salah satu usaha pemantauan tahap pematuhan pengusaha dan peniaga terhadap kewajipan mengeluarkan riset di bawah seksyen 33, 34 dan 36 Akta Cukai Barang dan Perkhidmatan 2014 selain memberi kesedaran kepada pengguna tentang kepentingan menyimpan riset GST. Orang ramai masih boleh menyertai peraduan itu secara dalam talian dengan melayari laman web www.myreceiptgst.com.my atau memuat turun aplikasi MyReceiptGST. Usaha menghasilkan lirik dan lagu yang boleh merangsang pemikiran untuk sama-sama bergerak maju memerlukan daya pemikir semua pihak yang terhasil dari hati yang inginkan perubahan positif. Ahli Dewan Undangan Negeri Piasau, Datuk Sebastian Ting berkata usaha untuk membangkitkan semangat bukan sesuatu yang mudah, khususnya lagu patriotik yang membangkitkan rasa cinta dan semangat juang untuk memajukan negara. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan majlis pelancaran lagu sekolah dan penyerahan tablet kepada guru-guru sekolah kebangsaan pendidikan khas Miri di Miri. Katanya usaha pihak sekolah menyediakan medium untuk membangkitkan semangat perpaduan perlu dipuji dalam usaha mencapai kecemerlangan sekolah melalui lagu sekolah. Beliau turut menggesa pihak sekolah menyematkan semangat patriotik dalam kalangan pelajar di sempena bulan kebangsaan dengan membangunkan modal insan yang mempunyai jati diri yang kukuh untuk berbakti kepada bangsa, agama dan negara. Mengulas lanjut, beliau memberitahu pihaknya akan berusaha untuk membantu sekolah berkenaan bagi menyediakan prasarana yang selesa terutama kepada anak-anak istimewa atau orang kurang upaya OKU. Pada majlis itu sebanyak 29 buah tablet telah diserahkan kepada para guru dalam usaha memperkasa tahap pendidikan di Malaysia ke arah yang lebih baik setaraf dengan tahap pendidikan di peringkat antarabangsa. Seramai 60 pelajar Universiti Teknologi Swinburne Kampus Sarawak berpeluang menghadiri perjumpaan serampang dua mata bersama pesuruhjaya tinggi Australia di Malaysia tuan yang terutama Roth Smith di Kuching semalam. Pada perjumpaan tersebut tuan yang terutama Rod Smith berkongsi informasi mengenai Australia dari aspek ekonomi, sosial dan peluang pekerjaan kepada pelajar-pelajar tempatan dan antarabangsa universiti tersebut. Pesuruhjaya Tinggi Australia itu juga membuka ruang sesi soal jawab kepada mereka yang mahu mengetahui lebih mendalam mengenai negara benua tersebut. Sesi perjumpaan diadakan sempena lawatan kerja tuan yang terutama Rod Smith ke Kuching. Lebih daripada 90 pemain golf tempatan dan luar akan berentap berebut Piala Ketua Menteri Datuk Patigi Tan Sri Adnan Satim pada kejohanan Grand Championship di Klub Golf Sarawak awal September ini. Kejohanan edisi ketiga itu turut menyediakan hadiah utama dua buah kereta bagi pukulan masuk langsung atau hole-in-one bagi lubang ketiga dan ketujuh belas. Majlis penyerahan Piala Kejohanan telah berlangsung di Pejabat Ketua Menteri di Kuching kepada urus setia penganjur. Turut hadir menyaksikan majlis tersebut, Isteri Ketua Menteri Datin Patinggi Datuk Hajah Jamilah Haji Anu. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pengarah dasar sistem pembayaran Bank Negara Malaysia, Tan Yat Chuan akan menghadiri jeraya wara e pembayaran kebangsaan sebelum mengadakan sidang media di Miri. Sementara itu, pada pukul 11 pagi, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato Amar Dr. James Jemut Masing akan mengadakan lawatan kerja ke Ibu Pejabat Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak di Auditorium JKR Sarawak tingkat 19 Wisma Seberkas Jalan Tun Abang Haji Openg, Kuching. Manakala pada pukul 11.30 pagi, pesuruh jaya tinggi Australia ke Malaysia, TYT Rod Smith akan mengadakan sidang media selepas kunjungan hormat kepada Ketua Menteri Sarawak di Kuching. Turut mendapat liputan, Pesuruh Jaya Polis Sarawak, Datuk Mazlan Manso akan menghadiri Majlis Haiti Polis Diraja Malaysia PDRM bersama Media 2016 di Mes Pegawai Kanan Ibu Pejabat Polis Kontijen Sarawak, Jalan Badudin Kucing pada pukul 3 petang. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Suhaida. Silakan.